sebenarnya kita di PPRM telah menerima banyak juga aduan daripada peniaga-peniaga, sama ada mereka ini terdiri daripada dealers, dealers ni maknanya pengedar-pengedar, ataupun franchisee. Pasal dalam konteks ini, dalam isu petrol, stesen petrol ni dia ada dua tu. Dia katakan dia tidak termasuk dalam franchise, tapi dia buat kerja macam franchise. Dia mungkin lebih kepada dealer. Hari ini kita yakin dengan adanya masyarakat social media ini, kita rasa perkara ini mungkin dapat ditangani, mungkin dapat dibuat sesuatu lah. Kalau tidak, pakai tak jadi macam tu je lah. Dan kerajaan keluarkan PDA, lepas tu petrol station, minyak punya di, apa ni, syarikat boleh tahan. Jadi kita pun tak tahu siapa yang berkuasa hari ini. Jadi kita nak pihak kerajaan, ya, saya mahu Dato' Saifuddin, ya, Nasution untuk melihat perkara ini, dan juga Dato' Dr. Ridwan untuk melihat, kerana mereka adalah usahawan juga. Pasal usahawan ni tak maju, kita negara kita tak maju. Maknanya kalau hari ini tutup, 11 orang tak bekerja, rakyat Malaysia. Jadi nak cari kerja musim ni pun bukan senang. Jadi benda ini benda yang amat mendesak kita lah. Saya rasa kita kena buat sesuatu, kita kena bawa pertukaran ini. Dan kalau kita tak buat, tak ada siapa nak buat dah. 20 tahun dan saya daripada awal penubuhan atau apa ni, bangunan tu wujud sampai sekarang. Dan saya dalam perniagaan, saya tidak mempunyai hutang dengan Petron. Satu sen pun saya tak ada hutang. Saya apa ni, membeli minyak secara cash, walaupun saya mempunyai bank guarantee sebanyak RM125,000. Tapi saya tak tahu kenapa saya tidak dibeli, diberi kemudian kredit untuk membeli minyak. Dan saya mempunyai lesen PDA yang sah, dan lesen ni baru diwujudkan dan telah diberi oleh apa ni, KBDNKK, dan dia sah pada 1 bulan 12 tahun 2018 dan mati pada tahun apa ni, 30 November tahun 2020. Tapi yang saya pelik, mana kita tidak mati 2020 boleh lah. Boleh lah. Ini kementerian macam tak laku. Macam mana lesen kerajaan tak laku? Siapa lagi tahu? Jadi masalah ni sekarang ni, saya telah diberi surat penamatan pada 3 bulan Oktober. Sebelum ni pun saya telah diberi surat untuk penamatan atas permasalahan yang berlaku pada si Din, menyebabkan operasi stesen mereka dah tutup, dan beliau di bawah jenama Petron. Dan kami Persatuan Bumi Putra, termasuk semua brand yang Bumi Putra lah. Jadi harapan saya sebagai Presiden Persatuan Bumi Putra Malaysia, atas peristiwa yang berlaku pada Cik Din ni, pihak Petron saya menyeru membagi peluang sekali lagi kepada mereka, kepada Cik Din, untuk meneruskan operasi, memandangkan beliau telah pun berkhidmat sebagai pengusaha stesen minyak selama 20 tahun, dan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh Cik Din ini pada saya adalah kesalahan biasa dalam operasi, yang sepatutnya dibagi peluang sekali lagi kepada beliau untuk meneruskan perniagaan mereka. Jadi dengan adanya terminit terus atau membatalkan perjanjian beliau dengan Petron, menyebabkan beliau hilang pendapatan, hilang pencarian pendapatan, dan juga pekerja-pekerja yang 11 orang tu tidak ada pekerjaan. Walaupun perkara ini mengikut peraturan-peraturan yang dibuat oleh syarikat-syarikat minyak, iaitu Suri Petron dengan Cik Din, adalah individual agreement yang telah ditandatangani, tapi kita mengharapkan seperti mana pengusi cakap tadi, kita manusia tidak sunyi daripada kesilapan dan kesalahan, sepatutnya dibimbing dan dibagi peluang. Jadi sekali lagi saya mengharapkan Petron memberi ruang dan peluang kepada Cik Din untuk meneruskan perniagaan mereka sekali lagi. Itu harapan kami. Dan juga minta pihak kementerian, Tuan Menteri dan juga pegawai mengkaji balik PDA
yang diberi. Saya cakap tadi PDA itu adalah satu kelulusan yang diberi, lesen yang diberi oleh kementerian. Tadi apa gunanya kementerian memberi lesen tetapi tidak buat penyeliaan kepada pengusaha atau syarikat? Kerana dengan adanya PDA itu operasinya stesen. Tanpa PDA, stesen tak boleh operasi oleh syarikat minyak dan pengusaha. Jadi kita dapat PDA itu daripada kementerian, dan patutnya kementerian menimbang dan juga menyelia pelaksanaan operasi pengusaha-pengusaha stesen.